Untuk makluman yang berhormat, kerajaan telah memperkenalkan pelan rekalibrasi pendatang asing tanpa izin parti bagi tujuan untuk menyelaras parti melalui pendaftaran maklumat oleh parti dan majikan yang melibatkan. Pelan tersebut mula dilaksana pada 16 November 2020 pada asalnya mensasarkan pemulihan semula sektor ekonomi negara di samping membendung penularan pandemik COVID-19 dalam negara. Sehingga 31 Disember 2022, seramai 418,649 orang parti telah berdaftar di bawah program rekalibrasi tenaga kerja RTK melibatkan 30,137 majikan. Kutipan hasil yang dijana oleh kerajaan melalui bayaran fee rekalibrasi, levy, pas, visa dan proses adalah jumlah 714,892,532.50 ringgit. Bagi menyokong keperluan industri untuk beroperasi pada tahap optimum tercapai, kerajaan pada 10 Januari 2023 antara lain telah bersetuju untuk melanjutkan pelaksanaan RTK di bawah pelan rekalibrasi parti 2.0 dan sehingga Disember 2023 dan dibuka kepada semua sektor pengajian pekerja asing. Sehingga 27 Februari 2023, seramai 194,793 parti telah berdaftar di bawah RTK 2.0 yang melibatkan 17,053 majikan. Untuk makluman yang berhormat, permohonan yang kita terima melalui program ini sebanyak 55% daripada sektor pembinaan, 28% sektor perkhidmatan, 6% perkilangan, 6% sektor pertanian dan 5% sektor peladangan. Lain-lain sektor belum lagi kita menerima permohonan. Terima kasih.